Selamat kembali ke channel Cik Kim Haji. Kita akan buat perkongsian berkaitan matematik pengkembangan PSN, optika, matematik pengguna simpanan dan pelaburan jadi bintang 3.1 simpanan dan pelaburan. Setiap pembelajaran 3.1 pelaburan menyelesaikan masalah yang melibatkan simpanan dan pelaburan. Bagaimanakah anda menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan simpanan pelaburan? Okey, kita nak contoh di sini. Encik Zaidi, okay, Encik Leong dan Encik Lezin telah bersarah dan masing-masing boleh mewah persaraan daripada mereka sebanyak RM400,000. Mereka bertiga melakukan pelaburan yang menggunakan cara yang berbeza. So, di sini soalannya, siapakah pelabur yang bijak? Okey, kita lihat Encik Zaidi ya. Okay, Encik Zaidi membeli sebuah pangsapuri ripon sederhana di kadang yang bernilai RM150,000 dan menerima sewa sebanyak RM800 sebulan. Wang selebihnya disimpan dalam simpanan tetap dengan kadar faedah 4% setahun. Okey, Encik Leong pula. Okey, Encik Leong dia melabur RM400,000 semua dia dalam syarikat manis dengan membeli saham yang berharga RM2 per unit. Pada tahun tersebut, syarikat itu menisytiharkan dividen sebanyak 8%. Okey, kita lihat pula Encik Navin. Okey, Encik Navin menyimpan RM200,000 dalam akaun simpanan dengan kadar faedah sebanyak 1% setahun dan bagi RM200,000 lagi dari itu disimpan dalam akaun simpanan tetap dengan kadar faedah 4% setahun. Okey, kita lihat pengiraan Encik Zaidi ya. Okey, Encik Zaidi ya, tahap risiko. Okey, tahap risiko bagi hartanah iaitu pangsa puri dan simpanan tetap adalah rendah. Ya, kedua-duanya ini tahap risikonya adalah rendah. Okey, pulangan atas pelaburan, okey, Encik Zaidi akan menerima pulangan dalam bentuk sewa iaitu pangsa puri itu ya dan juga faedah daripada simpanan tetap. Okey, so di sini sewa ya, sewa dapat RM800 sebulan. So, dalam setahun kita dapat 12 dapatlah pulangan setiap dalam bentuk sewa RM9,600. Okey, faedah simpanan pula diberi 4% setahun. So 4% garap dengan RM250,000 ya. Yang selebihnya itu tadi adalah RM250,000. So dia dapat faedah RM10,000 dalam setahun. Okey, so nilai pulangan pelaburannya iaitu RM9,600 ni tambah RM10,000 pulangan dia RM19,600 dibahagikan dengan RM400,000. So darab 100% akan dapat 4.9%. Dari segi kecairan, simpanan mudah dijadikan tunai manakala hartanah mengambil masa untuk dijual. Okey, lambatlah ya. Okey, hartanah. Tapi kalau simpanan mudah untuk ditunaikan. Okey, kita lihat pula Encik Leong. Okey. Encik Leong melabur RM400,000 dalam syarikat manis ya. Okey, so semua duit persaraan itu dilaburkan dalam syarikat manis dengan membeli saham yang berharga RM2. Okey. Pada akhir tahun beliau menerima dividen sebanyak 8%. So di sini tahap risikonya adalah sangat tinggi ya, tahap risikonya adalah tinggi. Pulangan atas pelaburan menerima dividen dan bonus bergantung pada prestasi syarikat yang dilabur. Jika beliau menjual saham, beliau pasti beliau akan dapat menjual saham tersebut pada harga yang lebih tinggi berbanding dengan harga pembeliannya. Hal ini bergantung pada keadaan ekonomi dan prestasi saham pada ketika itu. Kepulangannya hanya bentuk di dividen iaitu RM400,000 dalam 8%. Okay, so dividen dia adalah sebanyak RM32,000. So, nilai pulangan pelaburannya adalah RM32,000 bahagi RM400,000 darab 100% sama dengan 8%. Dari segi kecairan adalah sederhana. Okey, kita lihat pula yang ketiga, Encik Navin. Okey, Encik Navin. Okey, tahap risiko adalah rendah ya, sebab Encik Navin hanya
menyimpan dalam akaun simpanan dan akaun simpanan tetap. So, tahap risikonya adalah rendah. Okay, pulangan atas pelaburan menerima pulangan dalam bentuk faedah sahaja, iaitu faedah simpanan dan faedah simpanan tetap. Okay, faedah simpanan RM200,000 darab dengan 1% sama dengan RM2,000. Faedah simpanan tetap 400 darab RM200,000 sama dengan RM8,000. So, nilai pulangan pelaburan adalah jumlah pulangan 8 tambah 10. RM8,000 tambah RM2,000 sama dengan RM10,000. Dibahagikan dengan RM400,000 darab 100% sama dengan 2.5%. Dari segi kecairan, simpanan mudah dijadikan tunai. Okay, senang untuk dikeluarkan ya dalam bentuk tunai. Okay, so di sini siapakah pelapor yang bijak di antara ketiga-tiga mereka ini ya? Okay, so di sini jawapannya adalah Encik Leo ya, merupakan pelapor yang bijak kerana nilai pulangan pelaburan beliau adalah tinggi berbanding Encik Zahidi dan Encik Nafin. Okay, jom kita lihat semula ya. Okay, Encik Nafin. Okay, nilai pulangan pelaburannya ataupun ROI adalah 2.5%. Okay, manakala Encik Leong 8% dan Encik Zaidi 4.9%. So, yang paling tinggi adalah Encik Leong. Okay, jadi Encik Leong merupakan pelabur yang bijak. Okay, dalam contoh ini, Encik Zaidi, Encik Leong dan Encik Nabil masing-masing menggunakan modal yang sama, iaitu RM400,000. Keberkesanan pelaburan mereka boleh juga dibanding dengan jumlah pulangan masing-masing untuk tahun tersebut. Okey, selain daripada kita mencari nilai pulangan pelaburan, kita juga boleh membandingkan menggunakan jumlah pulangan. Okey, so di sini kita nampak Encik Nabil jumlah pulangannya RM2,000 sampai RM8,000. RM20,000 ya dalam setahun. Encik Leong pulangannya RM32,000. Kita tengok pula Encik Zaidi, pulangannya RM10,000. Okey, jadi kita boleh juga membandingkan menggunakan jumlah pulangan. Ya, bila kita tengok jumlah pulangan ketiga-tiga pelabur ini, yang paling tinggi dalam setahun adalah Encik Leong ya. Beliau diperoleh RM32,000 dalam setahun. So, pelabur bijak adalah Encik Leong. Okey, kita lihat uji minda 3.1R. Berikut ialah dua orang pelabur ya, iaitu Encik Rasamani dan Encik Nick Izzuan. Okay, Encik Rasamani menerima wang perusahaan dari syarikat ini sebanyak RM600,000. Beliau membeli satu lot kedai dua tingkat di Bangi, Selangor dan menerima sewa bulanan sebanyak RM3,500. Encik Nick Izzuan pula menerima wang perseraan dari syarikatnya sebanyak RM600,000 juga. Beliau menyimpan RM150,000 dalam akaun kepada tetap di sebuah bank perdagangan dengan kadar faedah 400 tahun. Beliau juga membeli unit amanah saham bernilai RM150,000. Pada masa yang sama, Encik Nick Izzuan juga membeli saham di syarikat tempat maju bernilai RM100,000. Bagi wang pangkaan digunakan untuk beli saham untuk membeli sebuah pangsa puri kos sederhana di Ampang dan menerima sewa sebanyak RM1,200 sebulan. Okey, so soalannya di sini, jelaskan tahap risiko pelaburan kedua-dua individu tersebut. So, kita tengok Encik Rasamani. Okey, Encik Rasamani adalah pelaburan jenis hartanah. So, hartanah tahap risikonya adalah rendah sebab nilai harga hartanah jarang turun. Okey, Encik Nick Izzuan pula, okey, ada banyak dia punya pelaburan di sini dari simpanan tetap, risikonya rendah, unit amanah saham risikonya rendah, saham risiko tinggi dan hartanah risiko rendah. Okey, jadi tengok soalan yang kedua. Pada pandangan anda, siapakah merupakan pelabur yang bijak? Okey, berikan justifikasi anda. Contoh, pada pandangan anda, siapa yang lebih bijak? Okey, pada pandangan kepada saja. Okey, kita lihat dulu ya. Okey, so Encik Nick Izzuan, hal ini kerana jika ada sesuatu pelanggan, pelaburan yang lebih bijak, mungkin ada pelaburan lagi yang membantu. Okey, sebab Encik Nick Izzuan membuat banyak pelaburan ya. So, bila salah satu pelaburan merugikan, dia ada lagi pelaburan yang lain. So, pelabur yang bijak adalah Encik Negus Wan.
Okay, soalan C. Apakah faktor-faktor yang harus dipertimbangkan sebelum seseorang melamar dalam Arkana? Okay, so faktor-faktor yang harus dipertimbangkan sebelum seseorang melamar adalah seperti faktor ekonomi, politik, kedudukan dan kedudukan Arkana tersebut. Okay, sesuai ketiga. Okay, okay. Kemudian kita pergi kepada soalan yang kedua. Pada tahun 2015, Encik Wong membeli sebuah rumah dengan harga RM540,000. Beliau membayar 10% wang pendahuluan dan baginya dibayar melalui pinjaman. So, deposit 10% itu adalah sama dengan RM54,000 ya. Okey, setelah menjual rumah tersebut selama 20 tahun, Encik Wong mengambil keputusan untuk menjual rumah tersebut dengan harga RM900,000. Berikut ialah perbelanjaan yang terlibat. Jumlah ansuran bulanan yang dibayar RM666,000, duty stamp RM15,000, agent commission RM8,000, perbelanjaan lain RM18,000. So, soalannya adalah hitung nilai kewangan pelaburan bagi Encik. Oh, okey, kita tengok penyelesaian dia. Pertama sekali kita kena selesai senaraikan dulu ya, senaraikan dulu. Apa maklumat yang diberi di sini, iaitu harga awal RM540,000, deposit RM54,000, kemudian beliau menjual semula rumah tersebut dengan harga RM900,000, kemudian jumlah ansuran bulanan yang dibayar RM666,000, duty stamp RM15,000, agent commission RM8,000, perbelanjaan lain RM18,000. Okey, barulah kita tahu keuntungan modalnya berapa. So, keuntungan modal sama dengan okey, keuntungan modal adalah harga jual. Jadi, kita jual semula rumah tu, kita untung RM100,000. Tapi, ini bukan untuk penuh. Kita kena tolak lagi untuk dapatkan keuntungan modal yang betul-betul keuntungan modal. Kita kena tolak dengan wang yang kita keluarkan. Ya, wang yang kita keluarkan. Deposit RM54,000, jumlah ansuran bulanan yang dibayar, duty stamp, agent commission dan perbelanjaan lain. Barulah kita dapat keuntungan modal yang sama dengan RM139,000. Okay, jadi jumlah pulangannya adalah RM139,000. So, nilai pulangan pelaburan ataupun ROI sama dengan jumlah pulangan dibahagikan dengan nilai pelaburan awal darab dengan 100%. So, sama dengan RM139,000 dibahagikan dengan RM540,000 darab 100%, dapatlah 25.74%. Okay, so setakat ini saja untuk video kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe channel Cikgu Hafiz Arifin. Okay, kepada yang telah subscribe, Cikgu ucapkan banyak-banyak terima kasih. Okay, kepada yang belum, bolehlah subscribe channel Cikgu Hafiz Arifin untuk mendapatkan video-video yang seterusnya. Okay, video-video yang Cikgu akan upload seterusnya. Okay, semoga video ini bermanfaat untuk anak-anak semua. Assalamualaikum. Bye.